Update TV KPM Cikgu Ika, bila kita sebut tentang ancaman ni kan, hmm, rasa macam terancam lah kan cikgu. Tapi bagi ancaman haiwan dan tumbuhan, bagaimana mereka boleh terancam? Baik. Ah, soalan tu. Hmm. jadi maksudnya soalan Syafika ialah apakah yang menyebabkan haiwan ini yang haiwan-haiwan tadi tu terancam? Betul tak, Cikgu? Hmm. jadi sebab tu kita nak belajar tentang faktor-faktor yang menyebabkan haiwan dan tumbuhan diancam kepupusan. Hmm. Baiklah. Mari kita tengok apakah penyebab kepada uh, ke, uh, ancaman kepusan ni iaitu aktiviti manusia sebenarnya. Okey, aktiviti manusia merupakan ancaman yang paling besar kepada haiwan dan tumbuh-tumbuhan. Kemudian, um, penggunaan sumber yang berlebihan dan tidak terkawal menyebabkan jumlah atau bilangannya semakin ber kurang. Jadi ini semuanya disebabkan oleh manusia sebenarnya. Okey. Ha, jadi hmm. uh, dengan lebih jelas lagi cikgu jelaskan faktor-faktor uh, yang menyebabkan a uh, uh, kepupusan uh, sorry, ancaman kepupusan tumbuhan atau haiwan. Hmm. Yang pertama ialah disebabkan pemusnahan habitat. Ha. Uh. Hmm. Jadinya murid-murid di rumah juga perlu ha, kena tulis juga lah ha, yeah. faktor dia. Ha, dia punya tajuk dia ialah faktor faktor yang menyebabkan haiwan dan tumbuhan diancam kepupusan. Okay. Eh, yang pertama ialah pemusnahan habitat. Mm -hmm. Apa itu habitat? Ha, habitat ialah ...kawasan tempat tinggal. Uh -huh. Jadinya uh, pemusnahan habitat ni adalah disebabkan oleh... ...pembangunan bandar baharu. Kita tak boleh nafikan. Uh -huh. uh, kita terpaksa uh, membina bandar-bandar baharu kerana... ...bilangan populasi manusia juga semakin bertambah. Betul. Uh, jadi perlulah ada tetapi perlulah dikawal. Uh -huh. Pembangunan uh, bandar baharu, kemudian uh, pembinaan jalan raya... ...dan juga pembakaran hutan. Uh, itu yang menyebabkan haiwan-haiwan ini dah tak ada tempat tinggal dah. Mm -mm. Takkan semua haiwan nak duduk dalam zoo kan? Betul cikgu. Tak Cik boleh. Aku, ah, tak jadinya ah, semuanya disebabkan aktiviti manusia. Mhm. Mm -mm. Okey, yang pertama ialah kehilangan habitat, mm -hmm. seterusnya faktor yang kedua ialah pemburuan haram. pemburuan haram iaitu contohnya di sini kulit harimau dijadikan pakaian. Okey ada juga manusia menggunakan kulit harimau itu sebagai bahan barang perhiasan di rumahnya. Yaitu kulit tu kan? kulit harimau tu memang cantik tetapi digunakan untuk dibunuh hanya untuk mendapatkan kulitnya. Maksudnya cikgu tak adalah kegunaan sangat kerana kita sekadar hiasan je. Ya betul. dan nampak tak tu harimau sebelah tu kan Betul, ha dia sedang menjeling syafiqa kan hmm. marah kerana menggunakan um, apa tu hanya untuk mendapatkan uh, apa tu bulunya kan atau kulitnya saja untuk uh, kecantikan okey hmm -mm. seterusnya pemburuan haram iaitu contohnya manusia menggunakan kulit haiwan untuk dijadikan bag, beg tangan. Mm -hmm. ha, kalau lihat pada gambar di situ iaitu adalah uh, mungkin kulit buaya, okey, mungkin kulit uh, kulit apa tu cikgu pun uh, ni macam kulit ular cikgu. Uh, kulit ular mm -mm. okey. Uh, ini hanya untuk memuaskan uh, nafsu uh, wanita yang nak bagi cantik, nak pakai pakai uh, jenama yang mahal dengan menggunakan kulit haiwan yang uh, apa tu memang kulit haiwan yang sebenar. Hmm tapi kan okay. cikgu apa beza kalau kita guna uh, kulit yang uh, secara yang dibuat oleh manusia dengan kulit yang betul? Kenapa dia orang mereka memilih kulit uh, haiwan cikgu? Kerana lebih Buat. Lebih mungkin, tahan lama ya, Cikgu? Mungkin lebih lebih tahan lama, hmm. lebih cantik kan? Hmm. Uh, tapi kalau Syafiqah okay. tengok baju Cikgu ni, bukan kulit ni. Yeah. Eh, ini hanya corak, corak sahaja. Corak je ya yeah, uh, betul. Okey, sama hmm. juga kan? Saya di menjeling je tadi. Uh, cikgu kena jelaskan. <laughs> uh, yeah. Di pasaran pun ada yang tidak, uh, apa tu, apa panggil? Tidak yang bukan, yang sebenar pun ada juga. Mm -mm. Okey, pemburuan haram juga uh, contohnya um, gading gajah. Okey gading gajah diburu uh, gajah hmm. uh, diburu untuk mendapatkan gadingnya untuk dijadikan perhiasan mewah hmm. okey dan uh, kemudian tenggiling. Uh, tenggiling dijual untuk dijadikan makanan. Uh, itulah uh, gambar sebenar tenggiling. Okey, tenggiling ini besar, sisiknya keras, mm -hmm. tetapi uh, diburu untuk dijadikan makanan eksotik. Mm -hmm. Okey, hidangan eksotik. Okey. Okay. Mm -hmm. Seterusnya ialah bunga pakma tadi mm -hmm. atau bunga reflesia tadi, mm -hmm. uh, dijual untuk dijadikan ubat tradisional. Okey, hmm. itu juga diburu. Ini jadinya faktor yang kedua tadi faktor yang kedua ialah disebabkan ialah pemburuan haram. Hmm. Okey. Okey, cikgu. Seterusnya. Seterusnya pencemaran. Okey pencemaran contohnya pencemaran laut akibat daripada pembuangan sampah oleh manusia menyebabkan uh, contohnya penyu okey dia melihat uh, diingatkan uh, apa plastik itu adalah obor-obor obor-obor ialah makanan kepada penyu oh. ha jadi apabila um, melihat plastik mungkin sudah uh, penyu itu ingatkan uh, obor-obor Tetapi rupanya plastik Dan Jadi akhirnya tercekik. makan tercekik dan hmm. mati Kesian kan? Hmm, kesian okay. betul cikgu Murid-murid jangan buang sampah okay. mm -mm. Di laut, di sungai, di tasik yeah. Kemudian pencemaran akibat daripada tumpahan minyak okay. Menyebabkan ikan-ikan dan juga burung Yang mengam, mem, apa, mencari ikan di laut okay. Mati uh, disebabkan oleh uh, minyak minyak hmm. yang sukar, kalau ikan sukar nak bernafas manakala uh, burung sukar untuk dibersihkan bulunya apabila terkena dengan tumpahan minyak. minyak. Hmm. Okey, okay. seterusnya faktor seterusnya ialah disebabkan bencana alam. Ayah ini kita tak boleh ubah lah Shafika. Mm -mm. Okey, ah uh, nature kan, mm -mm. Uh, puting beliung, tanah runtuh, banjir, gempa bumi. Yeah. Tapi sebenarnya Shafika, mm -hmm. tanah runtuh gempa bumi ini juga asal juga daripada manusia juga. Yeah. Uh, pemusnahan habitat mm -hmm. tadi kan menyebabkan uh, tanah runtuh berlaku. Mm, pembalakan yang menyebabkan tanah yeah, runtuh kan cikgu? Ya, betul. Mm -hmm. Seterusnya faktur yang seterusnya dah berapa dah Syafika? Dah empat cikgu. Okey bagus. Hmm. Seterusnya, Ah okay. pemanasan global. Kalau tengok kat gambar tu pun kita boleh lihat betapa bumi kita menangis disebabkan oleh uh, aktiviti manusia. Yeah. Okey, aktiviti manusia dan kesan pemanasan global ini menyebabkan ais di kutub utara melebur sedikit demi sedikit setiap tahun akibat pemanasan global. Mm -hmm. uh, kesan daripada uh, pencairan Uh, apa ni ais di kutub utara menyebabkan um, apa tu habitat uh, menyebabkan banjir besar oh, paras besar. air laut semakin tinggi hmm. semakin banyak uh, okey dan memusnahkan habitat haiwan dan tumbuhan oh, uh, banjir besarlah uh, jadi kalau kita lihat dulu mungkin uh, kita pergi di kampung kita kampung saya lah contohnya uh -huh. uh, pantai ni jauh lagi uh -huh. okey sekarang pantai ni dah dekat, dah dah dekat. dengan dengan rumah ah, paras uh, tu disebabkan ya kerana hmm. paras air Naik. Okay. Jadi berapa dah semuanya tu ialah pemanasan global. global. Okey. Okey. Baiklah cikgu. Mungkin bagi murid-murid yang sedang menonton, ya cikgu boleh tak kita dapatkan sedikit rumusan untuk segmen kita pada kali ini dan keseluruhan pembelajaran kita juga baik. Uh -huh. Okey, jadi kita dah belajar tentang uh, haiwan yang telah pupus, uh, haiwan yang diancam kepupusan. Semua yang berlaku ni adalah disebabkan oleh beberapa faktor. Okay. faktor paling utama iaitu pemusnahan habitat yang disebabkan hmm. oleh manusia sendiri hmm. kemudian pemburuan haram yang juga disebabkan oleh manusia uh, kemudian uh, bencana alam dan juga apa tadi uh, bencana alam pemanasan uh, global, pemanasan global. Hmm. Uh, jadi uh, ini semua faktor-faktor ni mungkin kita boleh elakkan Ha, dan ada juga nanti apa uh, uh, program-program atau projek pemuliharaan dan pemeliharaan untuk kita uh, uh, pastikan haiwan-haiwan yang tadi haiwan dan tumbuhan yang kita dah belajar tadi tu uh -huh. tidak pupus. Uh -huh. bilangannya makin makin kecil tetapi mungkin kita boleh jaga. Nah, mungkin kita uh, jadikannya semakin bertambah bilangannya dengan projek-projek uh -huh. pemuliharaan. Ah, baiklah cikgu, cikgu bila cikgu sebut tentang ah, ah, faktor-faktor tu kan saya teringat saya telah menjawab pun lima oh, faktor yang cikgu bagi telah tahu sebutkan. Ya, bintang kaya ya, cikgu, cikgu ingat. Dapat ha -ha. cikgu bagi tiga bintang. Tiga bintang. Hmm. Jadi daripada keseluruhan bintang yang saya dapat ni, mungkin cikgu boleh menilai prestasi saya pada hari ini cikgu. Baiklah hmm. kalau lihat daripada bilangan bintang ni menunjukkan ha -ha. Syafiqah okay. menguasai semua uh, apa tu uh, pembelajaran yang kita nak belajar pada hari ini Syafiqah berjaya menamakan semua haiwan yang haiwan-haiwan uh, telah pupus. Mm -hmm. Syafiqah berjaya menamakan uh, apa tu tumbuhan dan haiwan yang diancam kepupusan mm -hmm. dan berjaya menyatakan pada cikgu faktor-faktor yang menyebabkan uh, kepupusan uh, ancaman kepupusan haiwan dan tumbuhan. Jadi mm -hmm. um, cikgu rasa memang Uh, apa ni bagus terbaik ha. ah okey terbaik ya cikgu yeah. oh cikgu lupalah oleh kerana itu uh -huh. cikgu bagilah satu, uh, apa ni hadiah untuk Syafiqa uh, barulah uh. saya boleh ingat bagaimana rupa dinosaur zaman <laughs> dahulu ha kita ada uh, di sini patung yang kecil terima kasih yeah, cikgu baik. baiklah kasih. Uh, cikgu uh, bagi rakan-rakan uh, di rumah yang ingin mendapatkan um, uh, bahan untuk membuat latihan di manakah mereka boleh mengakses Baiklah murid-murid hmm. boleh mendapatkan uh, maklumat uh, tadi adalah uh, di dalam portal Delima Sumberku. Ah, ke okay. portal Delima Sumberku seperti yang tertera di skrin kita sekarang. Dedek TV KPM